Salam Malaysia Madani Kanta 744 mendahului berita dimulakan rangkuman laporan utama dalam segmen SNC. Aspek tata kelola Malaysia Airlines MAB perlu terus diberi tumpuan bagi mengelak sebarang ketirisan. Jelas Perdana Menteri, pengurusan syarikat penerbangan yang baik dapat beri pendapatan lumayan kepada pekerja setimpal khidmat mereka. Oleh itu, beliau berharap kerjasama antara Malaysia Aviation Group, Khazanah Nasional dan Kementerian Pengangkutan diteruskan bagi melonjakkan keupayaan syarikat penerbangan negara ke tahap yang lebih tinggi. Dato' Sri Anwar Ibrahim mahu pihak-pihak yang dikaitkan dalam laporan sebuah agensi berita asing yang mendakwa kerajaan merancang untuk mengeluarkan lesen bagi pengoperasian kasino di Forest City Johor perlu mengambil tindakan sewajarnya terhadap agensi berita berkenaan. Semalam, kerajaan menafikan laporan berita itu dan menyifatkan laporan itu sebagai tidak betul dan bohong. Pihak universiti tempatan tidak sepatutnya mengundang ahli akademik tidak bermutu sebagai pensyarah pelawat. Perdana Menteri menegaskan demikian berhubung tindakan Universiti Malaya UM yang menjemput Profesor Pro Israel sebagai penceramah jemputan. 24 April lalu, Kementerian Pendidikan Tinggi memandang serius isu seorang ahli akademik Amerika mengeluarkan kenyataan yang mencetuskan kontroversi dan tidak menghormati sentimen masyarakat negara ini. Sekatan terhadap penceramah asing pro-Zionis perlu dilihat dari aspek keselamatan dan imej negara yang boleh terjejas akibat kenyataan mereka. Justru Menteri Pendidikan Tinggi berkata, dakwaan bahawa sekatan itu menyekat kebebasan akademik tidak seharusnya ditimbulkan. Beliau juga mahu setiap universiti menyemak terlebih dahulu latar belakang mana-mana pakar sebelum menjemput ke sebarang majlis ilmu. Kadar penerima gunaan 5G negara berada di peringkat yang baik selepas ia mencecah 36% setakat pertengahan bulan ini. Manakala kadar liputan perkhidmatan itu telah mencapai 80.3% pada Februari lepas. Menteri Komunikasi berkata kerajaan dijangka mengumumkan rangkaian kedua 5G pada minggu hadapan yang dilihat akan membawa implikasi positif dan besar dari segi liputan serta penerima gunaan perkhidmatan tersebut. Usaha menoktahkan kemiskinan tegar di wilayah persekutuan akan terus diperkasa menerusi program Usaha Jaya Insan, PUJI. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan menyatakan menerusi inisiatif ini, Ketua Isi Rumah bakal mengikuti inisiatif yang telah disediakan. Program ini juga akan diperkenal di Kuala Lumpur dalam masa terdekat. PRK Dewan Negeri Kuala Kubu Baharu akan membuka tirai esok dengan bermulanya proses penamaan calon. Bermula 9 pagi, bakal calon daripada parti yang bertanding termasuk calon bebas boleh menyerahkan borang pencalonan masing-masing di pusat penamaan calon. Setakat ini, Setiausaha Akhbar kepada Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Pang Sok Tau telah dinamakan sebagai calon mewakili Kerajaan Perpaduan. Manakala pemangku Ketua Bahagian Bersatu Hulu Selangor, Khairul Azhari Saud mewakili Perikatan Nasional. SPR hari ini giat melakukan persiapan akhir bagi memastikan proses penamaan calon bagi PRK Dewan Negeri Kuala Kubu Baharu esok berjalan lancar. Persiapan di Dewan Serbaguna dan Kompleks Sukan Daerah Hulu Selangor kini berada pada tahap 90%. SPR turut menasihatkan bakal calon agar memastikan kesemua dokumen yang diperlukan lengkap bagi mengelakkan sebarang masalah ketika proses penyerahan borang pencalonan. Dalam pada itu, Kementerian Komunikasi dengan kerjasama Japan akan membuka pusat media sempena PRK. Menerusi kenyataan memaklumkan, pusat media di Pusat Sebaran Maklumat Nasional Pekan KKB, Aras 1 Bangunan UMNO Hulu Selangor, Jalan Pahang, akan mula beroperasi esok hingga 11 Mei dari 9 pagi hingga 9 malam. Empat lelaki diberkas di Sri Alam, Johor Bahru disyaki terlibat samun bersenjata di sebuah kedai sebeneka di Taman Intan Keluang 19 April lalu. Suspek dipercayai menggunakan pedang dan pisau melapah daging. Kesemua yang ditahan berumur 25 hingga 42 tahun. Tiga daripadanya adalah bekas banduan yang baharu dibebaskan daripada penjara.
Di Pasir Gudang pula, seorang lelaki ditahan dipercayai terlibat dalam kes pecah rumah. Ketua Polis Daerah Sri Alam berkata, semasa tangkapan dibuat berlaku pergelutan kerana suspek cuba melarikan diri. Hasil semakan mendapati suspek mempunyai satu kesalahan berkaitan dadah. Lelaki berusia 20 tahun itu direman selama 4 hari sehingga 28 April bagi membantu siasatan. 5 anggota polis antara 7 individu yang ditahan kerana disyaki terlibat dalam kes samun warga asing. Kesemua mereka berdepan tindakan dalaman antaranya pertukaran jabatan. Ketua Polis Kuala Lumpur berkata, tindakan tersebut akan dilakukan berdasarkan hasil siasatan yang dijalankan dan keputusan oleh Timbalan Pendakwa Raya. Dalam pada itu, Datuk Rusdi Muhammad Isa memaklumkan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kuala Lumpur merampas pelbagai jenis dadah bernilai RM10.1 juta ringgit sepanjang tempoh Januari hingga Mac lepas dengan tangkapan 5,977 individu. Sementara Jabatan Siasatan Jenayah Komersial pula 996 serbuan untuk tempoh Januari hingga Mac lepas bagi kes penipuan dalam talian dengan 180 individu ditangkap. Kes kemalangan jalan raya melibatkan anggota polis meningkat kepada 14% pada tahun lalu. Menurut Ketua Polis Kuala Lumpur, tahun lepas 456 kes kemalangan direkodkan berbanding 400 kes pada tahun 2022. Kes kemalangan maut semasa dalam tugas pula adalah sebanyak 25 kes pada tahun lalu. Jabatan Kastam berjaya merampas 70 kilogram dadah bernilai 2.4 juta ringgit dalam 3 serbuan, iaitu 2 kes di Kompleks Kargo Udara KLIA dan 1 kes di Premis Perkhidmatan Kurier Subang Jaya. Kes pertama melibatkan 2 bungkusan kotak yang diikrar sebagai herba Cina, 1 lagi kotak parcel yang diikrar sebagai makanan ringan di Kompleks Kargo KLIA. Bagi suku pertama tahun ini, Jabatan Kastam berjaya merampas 139 kes narkotik bernilai lebih 29 juta ringgit. Sementara itu, Jabatan Kastam dalam proses perolehan 20 ekor anjing pengesan dadah serta 3 unit mesin pengimbas. Timbalan Ketua Pengarah Kastam Penguatkuasaan dan Pematuhan, Datuk Sazali Muhammad berkata, anjing pengesan itu adalah jenis Labrador dan German Shepherd, melibatkan kos 1.9 juta ringgit pada Jun ini. Pihaknya juga sedang mengkaji sistem pengesan menggunakan kecerdasan buatan AI seperti diguna pakai di Korea Selatan bagi tujuan mengesan dadah. Seorang individu didenda RM23,000 oleh selepas mengaku bersalah mengeluarkan komen jelek berhubung nahas 2 helikopter terhempas. Lelaki berkenaan turut berdepan hukuman penjara 3 bulan jika gagal membayar denda. Pemuda itu kemudian membuat permohonan maaf kepada ahli keluarga mangsa, pihak ATM dan orang awam secara terbuka di dalam mahkamah. 6,900 liter minyak diesel dirampas KPDN Kedah menerusi Optiris 3.0. Serbuan dibuat di sebuah stor tidak bernombor di Napuh, Changlun. Antara dirampas 10 unit tangki intermediate bulk container dan 3 buah kenderaan. Keseluruhan jumlah sitaan dianggarkan bernilai RM93,245 dan kesemua 6 pekerja tersebut turut ditahan. Seorang wanita sarat mengandung 7 bulan nyaris maut apabila kereta yang dipandu terbabas lalu menjunam ke dalam gaung. Kejadian berlaku di Jalan Gunung Inas, Pengkalan Hulu pukul 10.55 malam tadi. Bagaimanapun, mangsa hanya mengalami cedera ringan, manakala suami dan anaknya yang berusia 3 tahun tidak mengalami kecederaan. Kesemua mangsa dibawa ke Hospital Baling untuk rawatan. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan menghadiri majlis baca Yasin, tahlil dan khutbah khas sempena sambutan Hari Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM ke-90. Majlis berlangsung di Masjid An-Nur, pengkalan TLDM Lumut ini juga bagi memperingati tragedi nahas helikopter yang mengorbankan 10 nyawa Selasa lalu. Keberangkatan baginda disambut Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin dan Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Abdul Rahman Ayub. Kecanggihan teknologi perlu dimanfaatkan sebaiknya agar ia tidak diguna sebagai platform untuk menyebar kebencian dan pemusuhan. Raja Muda Perlis bertitah meski terdapat perbezaan budaya, agama dan kaum, namun rakyat perlu kekal hidup dalam suasana harmoni. Titah baginda, perpaduan yang dikecapi perlu disyukuri.
Inisiatif KWSP memperkenalkan akaun 3 atau akaun fleksibel disifatkan seiring cabaran ekonomi semasa yang mampu membantu pencarum memiliki tabung kecemasan. Orang ramai bersetuju pengeluaran dari akaun fleksibel tersebut digunakan bagi tujuan kecemasan dan sekaligus dapat meringankan beban kewangan pencarum. Pengenalan akaun fleksibel KWSP, satu langkah positif yang dapat membantu pencarum sebelum bersara. Program Budaya Tiga Serumpun 2024 menjadi platform memartabatkan bahasa Melayu serta mengukuhkan persaudaraan antara tiga negara serumpun iaitu Malaysia, Brunei dan Indonesia. Menteri Besar Negeri Sembilan berkata program tersebut juga mampu menonjolkan sisi budaya, pelancongan, ekonomi dan kemajuan ketiga-tiga negara. Malah beliau turut berbangga apabila logat Negeri Sembilan turut diketengahkan dalam drama naskah RTM bagi program berkenaan. 300 peserta menyertai program Walk with Autism di Taman Legenda Langkawi. Peserta berjalan sejauh 1 km sambil menghayati suasana alam semula jadi. Pengetua Langkawi Autism Care Center berkata, program berkenaan salah satu terapi buat golongan itu selain memberi pendedahan sosial kepada mereka. LIMA25 dianjurkan pada 20 hingga 24 Mei tahun depan bakal mengetengahkan kepentingan pemain-pemain industri untuk sentiasa berinovasi dan meningkatkan daya saing. Timbalan Menteri Pertahanan berkata beberapa kerjasama dengan rakan strategik lain turut dilakukan bagi membawa LIMA25 ke tahap yang mampu memberikan impak positif kepada negara dan juga industri. Harga ekspor dan import Malaysia kekal dalam tren positif pada Mac. Menerusi kenyataan, Dosen berkata indeks seunit ekspor meningkat 1.7% dan import 0.1%. Bagi peningkatan indeks seunit ekspor, ia disumbangkan oleh kenaikan indeks minyak galian, minyak dan lemak binatang dan sayur-sayuran, selain alat jentera dan kelengkapan pengangkutan. Manakala indeks nilai seunit import meningkat pada Mac pula disumbangkan antaranya oleh peningkatan indeks minyak galian, minyak dan lemak binatang. ASEAN Explorer Pass serendah RM999. Itu yang ditawarkan Capital E Berhad menerusi aplikasi AirAsia Move. Ketua Pegawai Eksekutif berkata pas tersebut membolehkan pelanggan menjelajahi ASEAN melalui penerbangan AirAsia serta menikmati diskaun hotel dan perkhidmatan darat melalui AirAsia Ride sepanjang setahun. Sempena sambutan Hari Harta Intelek Negara, MyIPO menawarkan pengecualian fee bagi perkhidmatan pendapatan dan carian awal bagi cap dagangan. Pengecualian itu bermula dalam tempoh sebulan bermula 24 April. Keputusan itu dibuat bagi memberi peluang kepada lebih ramai usahawan untuk melindungi harta intelek mereka. Tunjuk perasaan pro-Palestin. Melihat kumpulan pelajar bermula di Universiti Columbia, New York kini merebak ke kolej lain di Amerika Syarikat. Protes melarat ke Universiti California dan Universiti Southern California di Los Angeles, Kolej Emory di Atlanta dan Kolej Emerson di Boston. Bantahan juga berlaku di Universiti New York dan Yale selain Universiti Georgetown dan George Washington. Mereka menuntut gencatan senjata perang Israel dan Hamas dilaksanakan selain mendesak kolej memutuskan hubungan dengan syarikat yang menyokong Israel. Tanpa mempedulikan kecaman dan protes antarabangsa, Israel rancak meningkatkan serangan udara semalaman ke atas Rafah. 5 serangan udara itu menyasarkan sekurang-kurangnya 3 rumah, membunuh sekurang-kurangnya 6 orang termasuk seorang wartawan tempatan. Sekitar 1.5 juta orang sedang berlindung di Rafah. Sementara itu, Mesir memperbaharui usahanya menjadi orang tengah menamatkan konflik di Asia Barat itu. Sumber keselamatan negara itu memberitahu pegawai Mesir, Israel dan Amerika Syarikat telah mengadakan mesyuarat bersemuka dan maya pada Rabu bagi tujuan itu. Ia usaha terbaharu Kaherah mencari jalan memecah kebuntuan rundingan gencatan senjata sementara perang Israel dan Hamas. Misi pelayaran Brig DCH Freedom Flotilla to Gaza sekali lagi ditangguhkan ke satu tarikh yang akan diumumkan kelak. Gabungan Freedom Flotilla mengumumkan penangguhan berpunca daripada kekacauan dilakukan rejim Israel yang menghalang pergerakan kapal terbabit dalam misi kali ini. Sekian Kanta 744 dari Sungai ke Segara Palestin. Pasti Merdeka, saya Nurul Zahira Razi. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.